berwarna gelap, mempunyai cermin windshield di bahagian handlebar dan mempunyai kotak penyimpan barang ataupun top box di bahagian belakang motosikal tersebut. Jadi suspek ini memakai jaket berwarna gelap dan topi keledar berwarna gelap juga. Yang kedua-duanya ada membawa beg galas. Lakaran imej yang kita perolehi daripada portifit kita menunjukkan salah seorang suspek berkulit cerah dipercayai warga negara dari negara Timur Tengah atau Eropah, mempunyai jambang yang agak panjang di bahagian dagu, berukuran saiz tinggi lebih kurang 180 cm untuk kedua-dua suspek dan berbadan tegap. Jadi ini saya kemukakan lakaran portifit yang berkenaan. Jadi kalau sesiapa yang ada maklumat tentang penama-penama ini, sila berhubung dengan pegawai-pegawai yang kita dah nyatakan ini. Ini satu suspek. Dan ini satu lagi. Ini kedua-dua suspek. Motosikal yang kita suspek digunakan semasa kejadian tembak itu adalah jenis yang terpukul tadi lah. Ini lebih tuan gambaran yang diberi melalui kipik yang berlepas.